Assalamualaikum. Okey, berjumpa lagi kita dalam sambungan daripada video carburetor ni, carburetor PWK 28 Sudco. So hari ni saya akan kali ni saya akan cuba pasang dekat sini. Saya dah buka dah pun carburetor lama ni, TS125. So sekarangnya masa untuk pasang carburetor ni lah. Jadi saya dah ukur-ukur, acu-acukan ni tengkuk ni. Tengkuk dia tak ngam, dia punya flange ni lebar, dia punya lubang skru ni. Jadi saya terpaksa potong. Kalau anda boleh nampak kat sini, saya dah potong telinga ni, hujung dia. So skru tu boleh ikat kat sini. So nanti saya saya tak nak panjangkan video ni. Jadi saya akan pasang dulu, gam dulu apa semua. Benda-benda tu saya tak record lah. Saya pasang dulu, siap-siap. Dah siap nanti bila nak pasang carburetor baru saya sambung balik. Okay, nanti kita sambung. Okay, saya dah saya dah ikat dah benda ni. Ikat ala kadar je pun, sebab tengkuknya memang jauh lah, flange dia lagi jauh. Jadi kita cubalah. InsyaAllah tak bercolok. Saya dah gam apa semua, kita cubalah eh. So, lepas ni saya dah letak gam. Sini dah letak gam. So, mari kita pasang. Tengok macam mana. Boleh dulu lah. Ini. Satu. Mana benci? Hari masuk hujan Hari masuk hujan. Okey. Sejuk-sejuk waktu dia belum hujan ni kan. Kalau aku dah tahu. Lagi satu tengkuk pendek ni untuk modify, tambah daging sikit, bagi besar sikit telinga dia. Kalau tak ada kat market, saya kena buat macam tu lah, kena hantar kat Asiang lah nanti buat. Okey, tu dah masuk. Masuk klik dulu. Dan kita cucuk ke berapa. Bismillahirrahmanirrahim. So macam ni lah kedudukan carburetor setelah dipasang. Pasang dulu. Harap-harapnya flange ni dia boleh tampung lah berat carburetor ni. Okay, nak buat lah. So, kita buka ni, buka cap dia, dan kita pasang float. Pasang ni. Kejap dulu, lagi rendah, paling rendah. Jadi senang kita nak pasang kabel nanti. Dah pasang, baru kita kejap benda ni. Okey, ini kita taruh bawah. Ini kasih masuk. Okey, pulak dia kat atas dulu. Ni kalau anda boleh tengok ni, nampak kepala ni saya solder je. Kabel yang itu dah pernah putus lah. Jadi saya modify.
Solder je boleh. Tak payah tukar kabel baru. Kalau kabel panjang lah. Kalau kabel pendek tak boleh lah. Okay. So, spring. Dan benda ni, recruit keluar. Masuk crank dia dekat slot dia. Ni susah sikit. Sebab dia nak kena duduk betul. Okay, dia kurang macam tu kedudukan dia. Tu, dia float, cun-cun, tolak je masuk. So, dia dah lock lah. Okay. Okay, dah 6. Ni bagus kan, float dia licin. Macam polish. Memang float sebaiknya memang licin lah. Kalau pergerakan yang lancar. Okay, so lama tu. Yeah. Masuk screw balik. Jack dia apa semua saya tak ejar dulu. So kita tengok. Okay, carburetor boleh buka habis. Macam mana saya nak buat? Sekejap saya cuba ya. Bismillah. Jangan jatuh, jangan jatuh. Okay, itu float dia. So buka. Nampak dia buka habis. Alright, alhamdulillah. Dia bagi kerjasama eh. Kita risau je. Kita bagi kerjasama. Pening kita nak ngejah ya. Okay, kita tahu dekat sikit. Okay. Itu dah pasang. Post-post tu semua memang kita salurkan ke bawah je benda ni. Okay. So, apa lagi kita nak pasang? Oh, pasang minyak lah. Isik minyak lah. Isik minyak mana boleh. Okay. Di sini tak apa. Ini aku sepuk panjang. Aku mulai sepuk panjang. Lalu, aku sepuk dia. Kita lepaskan minyak. Minyak masuk. Okay. So motor ni officially dah pakai PWK. Minyak pun dah masuk. Pin kasi masuk. Kasih clip sama dia. Dan kasih dia cabut. Tak marah kalau minyak ni tak cabut. Okay. Alright. Cun. So, pasang plug balik, lepas tu dah boleh start. Okay, kejap lagi kita sambung. Saya try, saya pasang plug dulu. Lepas tu, kejap lagi kita sambung eh. Dan kita pasang plug dulu. Plak dah masuk. Lupa saya nak tunjuk satu benda ni. Tadi saya cakap saya nak tunjuk. Okay, ni kepala ni. Tengok ni, dia ada free play kat sini. Tu yang buat lambat carburetor tu. Buat lambat. Sebab kita pakai fast throttle, kita nak pusing sikit je. Dia dah, apa tu dah bergerak, dah berfungsi dengan baik lah. Jadi sikit ni pun kita tak bagi muka. Kita ejar dia naik atas. Sampai dia tak ada free play dah. Ketat je. Bila kita dah ejar dia naik atas, kita ketatkan nak bawah ni.
sikit je, jangan tak banyak, nanti nak buka sah. Okey. Faham eh? Ha, boleh dengar tu slot dia. Alright. Okey, dah tutup. So dah boleh start insya-Allah. Ya, yeah, lagi saya start. Okey, percubaan hidupkan motor dengan karburetor baru PWK28. First start. Selepas pakai carburetor ni, kita nak test run, nak test jalan dulu, tengok macam mana. Boleh rembat tak rembat, minyak, angin semua tak set apa ni. Kita just jalan je, pakai original setting. Bismillah. Okey, saya dah bawa, saya dah try koyak carburetor, dah try bawa lah. Tapi setting carburetor tak usik apa lagi, masih standard lagi, pilot jet, main jet apa semua. Baru pasang, saya terus try bawa tengok, alhamdulillah boleh koyak. Cumanya setting tak cun lah, setting tak cun satu, lepas tu manifold ni tak ngam lah. Yang saya buat ni, memang tak ngam. Dia bocor, ada bocor kat atas ni. Kalau boleh nampak lah. Tapi tak tahulah nampak ke tak. Dia ada gap lah kat atas ni. Tak boleh lah. Saya kena beli tengkuk lain. Baru ada timing. Baru boleh setting cun-cun lah. Tapi okey. Memang boleh koyak. Okey, sekarang ni saya akan start. Dan kita boleh tengok dia punya power jet punya function. Yes.
Cuma kita tak fine tune lagi sebab tengkuk ni bocor. Alhamdulillah saya puas hati dengan carburetor ni. Cuma yalah, kita tak fine tune lagi lah sebab tengkuk bocor, tak guna fine tune. Okay, nanti kita sambung di episod akan datang insyaAllah. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Kita jumpa di video akan datang. Kalau ada apa-apa soalan, jemputlah komen kat bawah. InsyaAllah saya cuba jawab sebaik mungkin. Okay, itu saja dari saya kali ini dalam video pemasangan carburetor PWK 28mm Sudco Powerjet. Alhamdulillah. Terima kasih. Assalamualaikum.